Oke. Nah, nikmatkan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Oh. Terbuka ini. Sudah buka. Tapi okey, mana tunjuk. Spana untuk ni kena pakai spana 17. Okey, tadi lupa nak kita spana ni kena ada. Soket 17 masuk ni. Masuk. Okey, tengok ah. Dekat sini ya. Ada marking. Dia ada marking. Cuba pusing kat ni tu. Macam mana pun pecek kat ni. Tengok eh. Okey. Oh, tengok ada marking kan. Nampak. Ada dua marking oh. Di sini. Ada dua marking oh. Lupa lepaskan satu line lagi. Okey. Ha. Tu dua aero. Lepas tu ha ini yang satu tu. Dia kena sama dengan garisan ni. Garisan tu dia kena sama dengan ni. Yang anak panah ni. Ya. Yeah. Ya, yeah. Dah. Dah tu okey. Pecek satu lagi kan plug ni. Kira sewaktu piston duk atas. Terbuka plug. Kita buka pula. Lepas kita letak dekat timing chain ni marking tu. Itu panggil top dead center. Okey. Lepas tu, oh, kita tengok pula. Clean tu. Carburetor tak cukup minyak. Dah cantik lah. Kita tekan dengan screwdriver. Kita check. Kita tekan kalau tak boleh turun lah tu. Maksudnya piston. Piston duduk atas.